memperkenalkan konsep Parlimen Prihatin di mana segala bentuk perkhidmatan agensi kerajaan disalurkan terus kepada rakyat. Ia sekaligus memudahkan rakyat berurusan dan menyelesaikan masalah mereka. Ahli Parlimen Pasir Gudang, Datuk Nurmala Abdul Samad berkata, melalui konsep ini, masyarakat akan lebih selesa mendapat perkhidmatan secara pusat sehenti atau one-stop center. Beberapa agensi yang menjadi tumpuan termasuk Jabatan Pendaftaran Negara, Jabatan Pengangkutan Jalan dan Perkeso. Kesemua jabatan ini akan diletakkan di satu lokasi sesuai untuk memudahkan orang ramai berurusan. Merancang untuk mengadakan program ini kerana kita cuba membawa agensi-agensi kerajaan untuk memberi gambaran sebenar kepada masyarakat bahawa agensi kerajaan ini sangat membantu masyarakat. Jadi bila kita jemput mereka untuk adakan program sebegini, mereka memberi sambutan yang sangat baik. Yang nak kita sampaikan ialah bahawa agensi kerajaan itu sangat membantu dan kita sebagai pejabat parlimen memudah carakan bagi memberi khidmat kepada rakyat. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Parlimen Pasir Gudang Prihatin di Pusat Hikmat Masyarakat Pasir Gudang Johor. Menurut Datuk Nurmala, selain Johor Bahru dan Kulai, Pasir Gudang bakal mempunyai sebuah pusat transformasi bandar UTC yang beroperasi di bangunan kompleks pusat bandar Pasir Gudang dalam tempoh terdekat. UTC menyediakan perkhidmatan daripada pelbagai agensi kerajaan dan bakal memenuhi keperluan lebih 280,000 penduduk Pasir Gudang.